Mutupang ya gang. Mutupang. Cari-cari pang lain lah. Baik, mari mula. Okey, assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ni hari kedua, iaitu hari Ahad. Kita berada di laut ni. Nampak belah ni hujan hasilnya. Boreng, ada kapal sebuah boreng dulang. Cuaca ini nampak jeong. Mungkin dah halik nung hujan dah tu. Upang sini biar. Tengah ikan boreng dulang biar. Ni kita malam kita tidur sini, Minjang. Minjang kat boreng dulang. Kita cari upang dulu pagi ni. Lepas tu boreng ni banyak sini boreng. Ni boreng lagi. Jangan dekat boreng. Pagi ni hujan sapa dah. Kita cari upang dulu sebelum kita naik. Cari upang dulu. Menjang. Oh, ngacak dalam hujan. Hujan. Oh, pau. Masuk sayang. Begol layang.
cari layang halus payah dah. Oh. Hujan bawah. Hujan. Pucuk-pucuk manis sikit ni. Pucuk-pucuk manis. Asal molek layang. Pohon lebak. Pohon lebak hujan di laut ni. Awak mandi air hujan ni. Tak nampak benda satu dah. Hujan sedang ribut di laut. Ke nelayan mencari rezeki. Dia ribut darat lain, laut lain. Sejuk, kita masuk dalam dulu. Orang marah hujan. Tahu? Orang marah dia. Tak ngacang. Bapak sayang. Telur. Tapi cuaca tak mengizinkan. Hujan. Itu buat apa? Alhamdulillah, cuaca nampak ada sikit comel.
bolehlah kita cari upang mula sambung balik. Kita cari upang balik. Cari upang. Ni upang hidup. Ni ada layang hidup. Ujang. Masih ada lagi ujang. Rintik. Ikan selayang hidup. Ada Agoi. Ujang dia sekong. Ujang. Ada mari. Pusing dia dah. Pisang Rainbow. Aduh, start makan tu. Makan pasal 15-20 makan. Oh, kau tu, tak makan tu. Oh, pergi kanan tu. Ikan pisang. Ada tu.
Ini. Okop. Gagoh buat lagi je tu. Oh. Baru naik. Pakai bating je. Oh, pisang. Oh. Ni bau je. Seget. Dia main ni tangang ah pedih. Oh, lepak tu. Oh, ia kelah kau batik. Apa tu dah makan tu? Nak. Oh, sangkut tau. Kita makan ni. Oh, tu dia. Dia makan berapa? 10? Ha? Atas makan atas tau. 15. Kejap. Ni bau ye. Kagak sokmo. Ha. Sangat ni. Apa bakal tiup dah sangat. Oh, ngapa oh? Oh. Oh, bagus. Lulus lalu. Hah? Nah, je tu. Oh. Ni bukan gigi madu gigi halia. Gigi halia. Aduh. Oh, lepo.
Baru start makan. Ha? Ayo. Oh, ni dah depan ni dah. Oh. Ayo. Oh, kawanang air. Oh, ya takut pang. Oh, ikan matang tu. Oh. Ada kena pula. Oh, lepas lulus lalu. Oh, jangan olak-olak tu. Oh, hati tu. Oh, bau ye. Oh, gagak tu. Oh, dia. Tak betul tu, makan aja tu. Makan aja tu. Oh, makan tu. Hah, tu dia. Agak batin bisa awak-awak ni. Nothing ikan. Ikan pisang. Bahasa pelaut dia panggil tenggiri halia. Aduh, kok gerai eh. Giri madu, oh, kena ada ni tenggiri halia. Oh, lepas. Dia ikan makan tak kira ikan dia janji suka. Sungguh. Oh ni senyap belaka. Oh, bang. Lagi, lu ambil dah. Lu bangga. Lah, lari je tu. Lu bangga nak. Oh, ya ke. Oh. Apa? Oh, ya ke.
Decung naik. Oh, makan je tu, makan je tu. Makan pula tu. Kejap cuaca berubah lalu dah. Dia musim perubahan monsun ni. Dia nak kalih musim. Kejap hujan, kejap ribut, kejap molek, kejap dok. Tengah-tengah ngai hujan. Gitulah. Kalau makan kalau ada hujan ni. Laut ni dia ngalih biasa dengan keadaan perubahan cuaca ni. Ikan makang mau hujan mari pun kita tak pergi. Dengai dulu. Naik. Sini seret dah sekejap. Tapi nu mari lagi. Hujan. Ikan ni dah makan agak lah.
Ujang mari, ujang siapa pula. Oh, ujang mari pula. Oh. Ya, musim dia nak kan ni. Dia dekat-dekat mujung ni tau. Oh. Mari pula ujang. Alhamdulillah, rezeki ngai ikan pisang. Rezeki ngai ikan pisang. Ya. Yagang ni Mutupang Yagang Mutupang Cari-cari pang lain lah. Baik, mari mula. Simpang lu.
Berapa? 5? Beau 6. Naraga naik daripada pagi sampai tengah hari. Ni kita cari pang motor. Mungkin kita balik semula pula tempat ni Kang Tenggiri Halia Pisang. Alhamdulillah, syukur nikmat.